happy hari ini. I know it's a weekend and it's a long weekend. So thank you so much for your time. Terima kasih banyak-banyak atas kesudian anda meluangkan masa dengan Balai Putera Mentara hari ini. Jadi Dina nak teruskan acara hari ini dengan menjemput punya promotion marketing manager, betul? Media and marketing manager. Saya di benar. Baru kali di Kota Damansara. Jadi kalau ada yang mereka yang ada kat 3 area sini boleh datang mengunjungi kedai kami. Harga kita memang paling rendah kalau berbanding dengan mana-mana kedai yang lain. Boleh setimpal dengan harga pilihan, tapi itu memang dekat sana. So what we're going to do is right after this, we can just go in and have a look. We're going to tell you guys a little bit more about why our prices are always the lowest. Okay, fully utilize the RM1, beli apa yang you nak. Sebab whatever that you see here is exactly what you can get. Okay, so that's all from me. Thank you so much again for coming. And my partner, which is also my boss, is to bring you guys to the time. Okay, maybe that. Sebelah kanan hingga sebelah kiri, ya. Sebelah kanan hingga sebelah kiri. Yang memang berbaloi lah. Okay. Makan macam seperti yang Milo ini kita boleh nampak. Jadi harga kat pasaran kita ada memang tulis kat sini. Makin praktis dalam lebih kurang company kita memang kita nak buatkan offline ke online. Maknanya online, you boleh beli dekat online. Lepas tu pick up dekat offline shop kita, pick up store. Yang ini memang pick up store kita. Ataupun macam biasa you boleh walk in dan shopping lah, membeli belah. Okay. Lepas tu yang kedua ialah kita straight to the manufacturer, customer to manufacturer. Jadi actually you boleh nampak kedai kita tak apa-apa renovation, kita tak ada aircon, kita memang raw punya. Kerana kita nak cutkan operation cost tu paling rendah dan bagikan harga yang paling kompetitif, paling tawaran paling hebat kepada end user kita untuk Malaysia. Okey, jadi Nestum lah, kopi, belakang ada yang telur, apa-apa yang you perlukan keperluan harian. Jadi ini yang apa Baloi nak bagikan kepada Malaysia. Yeah. Ini buat untuk pick up sendiri. Ya. Yeah. Lepas apps kita dah keluar, kita akan tawarkan yang untuk delivery. Ya. Yeah. Jadi sekarang, buat masa sekarang kita hanya buatkan untuk ambil sendiri. Ya. Yeah. So, jadi tak payahlah queue up. Berapa kedai you ada seluruh? Sekarang sampai hari bulan Ogos ini kita dah ada lebih daripada 40 kedai di seluruh Malaysia. Dari Penang ke Johor Bahru. Di KL saja? KL saja kita ada dalam 12 kedai. Yeah, jadi kita target end of this year kita kena ada 100 kedai pick up store ini, member mart ini di seluruh Malaysia. Yeah, jadi lebih kedai ini, jadi end user dia beli dekat online, dia senang nak pergi mana-mana ni, dia pun boleh pick up. Yeah. Jadi kerana kita memang nak bagikan apa tu, kita paling rebate yang paling hebat kepada semua Malaysian member-member kita lah. Yeah. Kecuali yang Yeah. Sesiapa yang nak beli apa-apa barang di Baloi, dia kena jadikan ahli member Baloi. Setakat ni you dah ada berapa? Ahli member? Hmm. Ahli member buat sampai hari ini, kerana kita punya first ialah masa March before MCO, kita first outlet. Sampai hari ini kita sudah ada lebih kurang 12,000 ahli member Baloi. Jadi pada hari ini you beli RM30 sahaja. Lebih daripada RM30, you boleh top upkan RM2 sahaja untuk belikan satu beras. Oh. Ya, 5 kilo punya beras kita hanya jual RM2. Untuk hari ini sahaja. Untuk hari ini. Untuk 3 hari lah. Friday, Saturday and Sunday. Okay, good. Sesiapa yang jadi gold member, kita akan bagi dia satu goodie bag yang bernilai RM50, RM52. So, hanya bayarkan RM100 untuk setahun punya yuran, okay, to be a gold member. So, you can get RM10 cash voucher immediately. Lepas tu, kalau katakan you introduce kawan-kawan ke, family ke, setiap orang yang you introduce, you akan dapat RM10 cash voucher juga.
tapi ya 100 ringgit.